1.3 lipids. 1.3 lipids. Okey, apa itu lipid? Lipid ini merupakan kumpulan sebatian hidrogen yang dikategorikan dengan fakta bahawa lipid larut dalam pelarut tidak berkutub. Okey, fakta utama dia ialah, main point dia ialah lipid larut dalam pelarut tidak berkutub. Lipids are heterogeneous group of compound categorized by the fact that they are soluble in non-polar solvent. They are soluble in non-polar solvent. Okey, lipid ini merupakan hydrocarbon tidak berkutub. Apa itu hydrocarbon? Hydrocarbon ini ialah mengandungi hanya atom karbon dan juga atom hidrogen. Hydrocarbon merujuk kepada sebarang molekul yang hanya mengandungi atom karbon dan juga atom hidrogen. Lipids are non-polar hydrocarbon. What is mean by hydrocarbon? Contain only carbon and hydrogen atom. Contain only carbon and hydrogen atom. Seterusnya, lipid ini merupakan unsur hidrofobi, iaitu tidak larut dalam air. Lipid merupakan unsur hidrofobi, iaitu tidak larut dalam air. Lipids are hydrophobic substances insoluble in water. Lipids are hydrophobic substances insoluble in water. Kepentingan lipid. The importance of lipid. Yang pertama ialah lemak sebagai satu sumber tenaga. Sebenarnya 1 gram lemak mengandungi 2 kali lebih tenaga jika dibandingkan dengan 1 gram karbohidrat. 1 gram lemak mengandungi 2 kali lebih tenaga jika dibandingkan dengan 1 gram karbohidrat. Kenapa? Disebabkan banyak ikatan C dan juga H dalam lemak. Okey, yang pertama. In English, fat is as a source of energy. Okay, 1 gram of fat has twice as much energy as 1 gram of carbohydrate due to many CH bond in fats. Okay, itu pertama. Yang kedua, lemak dan minyak bertindak sebagai simpanan tenaga. Lemak dan minyak bertindak sebagai simpanan tenaga. Fats and oil act as energy storage. Fat and oil act as energy storage. Okay, yang ketiga, lemak menebat badan daripada haba dan impas elektrik. Lemak menebat badan daripada haba dan impas elektrik. Fats insulate the body against heat and electrical impulse. Fats insulate the body against heat and electrical impulse. Dan yang keempat ialah lemak melindungi organ penting. Lemak melindungi organ penting. Fats cautions vital organs. Fats cautions vital organ. Dan yang terakhir, yang kelima ialah lemak menyediakan keapungan. Lemak menyediakan keapungan. Fats provide buoyancy. Fats provides buoyancy. Terdapat 3 jenis utama lipid. Yang pertama ialah lemak. Yang kedua ialah fosfolipid. Dan yang ketiga ialah steroid. There are 3 major types of lipids. The first one is triglyceride. The second one is phospholipid. And the third one is steroid. Kita pergi dulu untuk lemak. We go first to triglyceride. Okey, lemak. Triglyceride. Okey, apa itu lemak? Lemak terdiri daripada 3 molekul asid lemak dan 1 molekul glycerol yang bergabung melalui ikatan ester. Okey, lemak terdiri daripada 3 molekul asid lemak dan 1 molekul glycerol yang bergabung melalui ikatan ester. Triglyceride composed of
3 fatty acids molecule and 1 molecule of glycerol joined by ester bond. Triglycerides composed of 3 fatty acid molecule and 1 glycerol molecule joined by ester bond. Okey, ini merupakan struktur asid lemak. This is the structure of fatty acids. Okey, yang pertama, cuba tengok yang hujung ni. COOH. Ini ialah kumpulan karboksil. Kumpulan karboksil. So, maknanya asid lemak, pada hujung asid lemak, struktur asid lemak, dia mengandungi kumpulan karboksil. Nampak tak yang panjang ni? Panjang ni kan? Ini merupakan rantaian panjang. Nampak tak ada apa? Hanya ada karbon dan juga hidrogen. So, kita panggil sebagai rantaian panjang hydrocarbon. So this is the structures of fatty acids. At the end of the structure of fatty acids, here we call as C double bond OOH, we call as carboxyl group. C double bond OOH, carboxyl group. And here, the long chain here consists only carbon and hydrogen atom, or we call as hydrocarbon. So, we call as long chain of hydrocarbon. Seterusnya ialah glycerol. Bagaimana nak lukis struktur glycerol? First, glycerol ini ialah alkohol yang mengandungi 3 karbon. Alkohol yang mengandungi 3 karbon dan juga dia ada 3 kumpulan hydroxyl group. OH lah, hydroxyl group. Alkohol yang mengandungi 3 atom karbon. So ini yang kita panggil sebagai glycerol. What is glycerol? Glycerol is an alcohol containing 3 atom carbon, 3 carbon atom. 3 carbon atom, hydroxyl group here. Seterusnya kita nak tengok struktur untuk asid lemak tidak tepu dan juga asid lemak tepu. Apa beza antara asid lemak tidak tepu dan juga asid lemak tepu? Now we want to differentiate between unsaturated fatty acid and saturated fatty acids. Untuk struktur ini kita panggil sebagai rantaian hydrocarbon. Ini pun rantaian hydrocarbon. Cuba lihat di sini ialah pada molekul ini, molekul oleic acid ini terdapat satu ikatan ganda 2. So, maknanya oleic acid ini kita kategorikan sebagai asid lemak tidak tepu. Kenapa tidak tepu? Disebabkan kenapa oleic acid ini asid lemak tidak tepu disebabkan mempunyai ikatan ganda 2 dalam rantaian hidrokarbon. Tengok palmitic acid. Palmitic acid cuba tengok pada rantaian hidrokarbon tiada ikatan ganda 2. So maknanya palmitic acid ini kita kategorikan sebagai asid lemak tepu. Kenapa tepu? Sebab
pada rantaian hidrokarbon tiada ikatan ganda dua. So now, oleic acid. Oleic acid we categorize by unsaturated fatty acid. Why? Because contain one double bond between carbon atom in hydrocarbon chain. Okay, oleic acid we categorize by unsaturated fatty acid. Why? Because contain one double bond in hydrocarbon chain. Okay, compared to palmitic acid. Palmitic acid we categorize by saturated fatty acid. Why? Because no double bond in hydrocarbon chain. Okey, seterusnya ialah apa beza antara lemak tepu dan lemak tidak tepu. Okay, what is the differences between saturated fat and unsaturated fat? Okay, saturated fat, lemak tepu, unsaturated fat, lemak tidak tepu. Yang pertama dari segi keadaan jirim. Untuk lemak tepu, dia akan pepejal dalam suhu bilik. Dia akan pepejal dalam suhu bilik. Jika kita bandingkan dengan lemak tidak tepu, dia akan keadaan jirim dia cecair dalam suhu bilik. State of matter for saturated fat is solid in room temperature, but for unsaturated fat it liquid in room temperature. Itu yang pertama. Okey, untuk lemak tepu, okey, asid lemak dia tiada ikatan ganda dua. Okey, untuk lemak tepu, asid lemak tiada ikatan ganda dua. Okey, tetapi untuk lemak tidak tepu, asid lemak dia mengandungi satu atau lebih ikatan ganda dua. Okey, for saturated fats, fatty acids contain no double bond in hydrocarbon. Okay, for saturated fat, fatty acids contain no double bond in hydrocarbon chain. Okay, but for unsaturated fat, fatty acids contain one or more double bond in hydrocarbon chain. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga ialah untuk lemak tepu, kebanyakannya ialah lemak haiwan. Jika kita bandingkan dengan lemak tidak tepu, kebanyakannya ialah lemak tumbuhan. The source of saturated fat, most animal fats. The source of unsaturated fats, most plant fat. Dan yang terakhir ialah contoh. Contoh untuk lemak tepu ialah mentega. Dan contoh untuk lemak tidak tepu ialah minyak zaitun dan semua minyak sayur. Okay, the example of saturated fat is butter. The example of unsaturated fat is olive oil and all vegetative oil. Okay, seterusnya ialah pembentukan lemak. Okay, pembentukan lemak or formation of triglyceride. Okey, macam dah belajar sebelum ini, lemak terdiri daripada 3 molekul asid lemak tambah dengan 1 molekul glycerol. Dapatlah 1 molekul lemak dan tambah dengan 3 molekul air. In English, triglyceride is from 3 molecule of fatty acid plus with 1 molecule of glycerol
produce 1 molecule triglyceride and 3 molecule of water. Okey, yang pertama ialah lukis dulu 1 molekul glycerol. Lukis dulu 1 molekul glycerol. Okey, ini struktur untuk glycerol. Okey, ini 1 molekul glycerol. Okey, tambah dengan 3 molekul fatty acid. Okey, C double bond O R1 untuk represent 1 molekul fatty acid. Okey, C double bond R2, satu lagi molekul fatty acid, dan juga C double bond R3 OH. Okey, ini ialah 3 molekul asid lemak. Okey. Okey, lepas itu ambil OH ataupun hydroxy group daripada kumpulan asid lemak. Okey, ambil atom hidrogen daripada glycerol. Okey, sini. Okey, and then combine sahaja, macam biasa combine. C H O C double bond O R1 O C double bond O R2 O C double bond O R3. Okey. So ini ialah kita panggil sebagai 1 molekul lemak dan kena tambah dengan 3 molekul air. Dari sinilah remove of water, keluarkan air, dapatlah 3 molekul air. Okey, pembentukan lemak ini proses ini dipanggil sebagai pengesteran. Okey, so di sini nak balas ini kita panggil sebagai macam biasa, iaitu bila kita remove air, tindak balas apa? Tindak balas pemeluwapan. Okey, dan yang terakhir kena label satu ikatan kita panggil sebagai ikatan ester. Okey, kat mana nak label ikatan ester? Daripada sini masuk ke sini. Okey, ini ialah ikatan ester. Ester. Okay, in English, this one is 1 molecule of glycerol. 1 molecule of glycerol here, glycerol. Okay, plus with 3 molecule of fatty acid here. So you just remove hydroxy group from fatty acid and hydrogen atom from glycerol. So the reaction is we call as condensation, and form 1 molecule of triglycerides plus with water. Okay, this process we call as esterification, and then you have to label the bond. The bond here we call as ester bond. Okay, ester bond. So
Triglyceride pula sama juga. Triglyceride dia boleh menghasilkan kembali lemak ini. Dia boleh menghasilkan kembali, dia boleh pemecahan untuk menghasilkan kembali 3 asid lemak tambah dengan 1 glycerol. 1 glycerol. Okey. Macam biasa, prosesnya ialah hydrolysis. Okay, so the triglyceride may break down back into 3 fatty acid and 1 molecule of glycerol in the process of hydrolysis. Okay, phospholipid. Okay, phospholipid. Okay, apa fungsi phospholipid? Okay, fungsi phospholipid ialah merupakan komponen utama membran sel. Komponen utama membran sel. What is the function of phospholipid as a major component of cell's membrane? Function of phospholipid as a major component of cell's membrane. Okay, lihat kepada struktur phospholipid. Okay, phospholipid ini kombinasi daripada, tengok ni, 2 molekul asid lemak. 2 molekul asid lemak ini, 2 molekul asid lemak kat sini ya. Okey, 2 molekul asid lemak dan juga 1 molekul glycerol. Okey, jika dibandingkan dengan lemak terdiri daripada 3 molekul asid lemak dan juga 1 glycerol. Tetapi untuk phospholipid dia hanya ada 2 molekul asid lemak dan 1 glycerol. Dan struktur ini dia akan membentuk ekor hydrophobi. Okay, ekor hydrophobi maknanya dia tidak larut dalam air. Dia takutkan air, tidak larut dalam air. Okey. Dan di atas ini pula untuk struktur fosfolipid ini dia mengandungi kumpulan fosfat kat sini, kumpulan fosfat, dan juga kumpulan fosfat ini akan melekat kepada satu kumpulan berkutub kita panggil sebagai kolina. Kolina. Okey. Okey, fosfat dan juga kumpulan fosfat dan juga kumpulan berkutub kolina ini dia akan membentuk kepala hidrofil. Kepala hidrofil. Okey, kepala hidrofil dia akan sukakan air. Dia akan suka air. Okay, in English, one phospholipid is combination from 2 molecule of fatty acid here and 1 molecule of glycerol. Okay, compared to triglyceride. Triglyceride consists of 3 molecule of fatty acid and 1 molecule of glycerol. It will form hydrophobic tail. Hydrophobic tail. Okay. So, phospholipid also have phosphate group. Phosphate group that attach to another polar group that we call as choline group. It will form hydrophilic heads. It will form hydrophilic heads. Okay, lihat lagi struktur lain untuk phospholipid. Sama je, dia ada 2 molekul fatty acid, 2 molekul fatty acid kat sini, 2 molekul fatty acid tambah dengan 1 glycerol. Okey, atas dia ada kumpulan fosfat yang melekat kepada kumpulan berkutub kolina. Okey, bawah ni ialah kita panggil sebagai ekor hydrophobi. Kat atas ni yang ada kumpulan fosfat dan juga kumpulan kolina kita panggil sebagai kepala hydrofil. Okey, ini adalah kepala hydrofil.
hydrophil. Okey, yang mengandungi kumpulan fosfat dan kumpulan kolina. Ini ialah ekor hydrophobic. Okay, so I repeat again, phospholipid consists of 2 molecules of fatty acids, 1 molecule of glycerol. 1 molecule of glycerol will form fatty acid. The structure of fatty acid will form hydrophobic tail. Okay, now phosphate group. Okay, phosphate group attached to choline group. Choline group is another polar group. Okay, it will form hydrophobic H. Okay, last sekali dalam lipid ialah steroid. Steroid, in English, steroids. Okay, apa itu steroid? Okay, steroid ini dia mengandungi atom carbon disusun dalam 4 gegelang. Nampak ni, disusun dalam 4 gegelang. Okay, itu ialah steroid. Okay, aku ulang balik. Steroid mengandungi atom carbon disusun dalam 4 gegelang yang bergabung. Nampak ni ada 4 gegelang yang bergabung. Okay, what is steroid? Steroid consists of carbon atom arranged in 4 fused ring. Arranged in 4 fused ring. Okay, steroid ini dia ada satu lagi kita panggil sebagai, rantai sisi. Rantai sisi. Okey, panjang dan struktur rantai sisi yang melekat pada gegelang akan menentukan jenis-jenis steroid. Kalau ini nampak, ini kolesterol. Dia mempunyai rantai sisi macam ni. Okey, cuba tengok sebelah ni. Sebelah ini adalah testosteron. Panjang dan rantai sisi dia berbeza dengan kolesterol. Maknanya panjang dan struktur rantai sisi yang melekat pada gegelang ini dia akan menentukan jenis-jenis steroid. Okay, in English, length and the structure of side chain, here we call as side chain, attached to the ring determine the types of steroid. Here, this side chain it produce cholesterol. This one is compared. This one side chain is different. This one is referred to testosterone. Kolesterol. Okey, apa kepentingan kolesterol? Okey, kepentingan kolesterol sebagai components membrane cell. Kolesterol sebagai components membrane cell. Itu yang pertama. Yang kedua, kolesterol ini juga pelopor untuk steroid yang lain. Okey, kolesterol ini juga merupakan pelopor untuk steroid yang lain. So the importance of cholesterol, the first one is components of cell's membrane. The second one is precursors for other steroids. Seterusnya ialah testosteron. Okey, apa kepentingan testosteron? Testosteron ialah hormon seks lelaki yang bertanggungjawab untuk pembentukan sperma dan ciri-ciri sekunder lelaki. Okey, testosteron ini merupakan hormon seks lelaki bertanggungjawab untuk yang pertama pembentukan sperma dan yang kedua ialah ciri-ciri